Baik, soalan. Okay, bagaimana kita nak dapatkan sudut X? Okay, dalam dalam ni sudut penalaman. Yang di luar ni dipanggil sudut peluaran. Eh? Sudut peluaran. Jadi ada segitiga. Lepas tu ada gabungan dengan garis lurus apa masuk garis lurus. BC ni garis lurus maksudnya. Di titik C ni jumlah sudut dia 180 eh. Yang ni pun semua sudut ni daripada kiri ke kanan kalau kita ambil lukisan nak panah melengkung kiri ke kanan jatuh ke garisan ni jumlah dia 180. 180. Jadi mula-mula kita perlu buat apa? Nak cari yang mana dulu? Apa perlu kita tolak dengan 122 darjah ini? Apa kita perlu tolak 122 darjah ini? Dengan nilai sudut berapa? Dia respon Ya, yeah, 180. 180 tu maksudnya BC ni garis lurus. Kalau ada soalan boleh tahu, BC adalah garis lurus. Maksudnya jumlah sudut dia 180. Okey, 180 kita tolakkan dengan 122. kita tolakkan guna kalkulator masing-masing dapat tak? 58 darjah eh. 58 darjah. Okey, langkah kedua. Langkah kedua kita perlu buat apa? Kita kena cari jumlah sudut. Kita kena tahu jumlah sudut segi tiga ni. Kalau segi tiga, jumlah sudut dia 180 juga kan? 180. Maka boleh cari X. Boleh kan? Jadi X sama dengan 180 tolak 36 ataupun tolak 58 dahulu tolak dengan 36 darjah. Baru kita dapat X. Okey, guna kalkulator tu kita kira minda dulu, tengok dulu. Lepas tu guna kalkulator dapat tak X? Dapat tak X? X dapat berapa? Sebenarnya dia kegeletar kan? Boleh guna kegeletar untuk semak untuk cikgu berapa dapat. Tol. Tapi kita kena tuliskan X tu eh. Tambahkan X macam mana? Kita tambahkan X macam ni eh. Ini kita dapat tadi 58. X campur 36 campur 58 sama dengan 180 eh. Jadi awak biasakan persamaan ni eh. Bentukkan persamaan macam ni. Yang kita buat itu masa sekolah rendah kita biasakan dengan arithmetic kan. Arithmetic tu maksudnya operasi tambah. Tapi untuk menengah rendah ni, kita kena biasakan persamaan. Jadi X awak campur tipe 6, campur 58. X tu kita tak tahu kan. Sama dengan 1.40. Itu X sama dengan 1.40. Pindahkan semua tu, jadi tolak kan. Tolak 36, 36 tolak 58. Jadi X sama dengan 86. Boleh? biasakan uh, jalan kerja persamaan linear persamaan algebra eh dengan ukapan algebra biasalah kita dah biasa di sekolah sekolah rendah kita buat 180 tolak 36 tolak 58 eh tambah x tambah x eh tambah x tambah 36 tambah 58 semua jumlah ni 180 lepas tu pindahkan 36 tolak tambah 58 sebab lagu dalam kereta kan kan kita tolak 180 dengan 58 lepas tu tolak dengan 36 kan sama kita buat jalan kerja ni kalau nak tambah tengah-tengah ni awak buat x sama dengan 140 tolak 36 tolak 58 jadi x sama dengan 86 boleh jadi kita ubah strategi kita untuk sekolah menengah rendah ni nanti awak dah biasa masa di sekolah menengah tinggi nanti awak dah biasa. Okey, eh? Jadi kita ubah strategi dari sekolah rendah ke sekolah menengah. Okey baik. Okey semua boleh dapat tapi ubah sikit. Okey raja di bawah tunjukkan kita terus pergi soalan seterusnya soalan B2. Raja di bawah tunjukkan sebuah poligon eh. Poligon apa ni? Pentagon eh. Yes segi 5. Poligon ni poligon seragam. Sama je dia punya bentuk tu. Sisi dia sama panjang. Antara sudut berikut yang mana kamu pilih sudut peluaran. Okey. Mari kita lihat manakah sudut peluaran. Kita cari dulu sudut peluaran yang mana. Okay, kita tengok satu satu. Eh, S ni bukan jawapannya. Ni sudut pen, pedalaman. Eh. Pedalaman. P-E-D-A-L-A-M-A-N. -N. Pedalaman. Okay, yang Y ni pun sama. Bukan. Okay, lelah. Sudut 180 eh. Ataupun istilah dia sudut apa. Yang kita belajar sudut pengenap ke sudut pelengkap ke aa, boleh tengok buku teks balik eh kata satu nah dia ada nama dia dia bukan sudut pedalaman eh darjah ni okey p darjah sudut reflekt kan lebih besar daripada 1.80 darjah sudut dia hampir-hampir bulat kan sudut dia Jadi jawapan dia Q darjah. Ha, jadi dia akan berbentuk macam ni. Dia sudut tirus. Lepas tu kali ni kita akan unjurkan. Kita akan sambung sampai keluar. Dari sudut pedalaman kan. Yang ni kita keluarkan. Maka kalau ada sudut tirus itulah sudut keluaran dia. Okey? Macam ni kan? Ini pun kita luruskan. Unjurkan. Unjur ni maksudnya kita sambungkan. Panjangkan sampai keluar. Sebelah ni sudut tirus. Kalau kita ni, kita panjangkan. Dapat sudut tirus. Eh? Kalau kita panjang ni, tak dapat. Eh? Kita dapat sudut satu pembeluh. Ini kalau kita panjangkan, baru dia betul. Sudut peluaran. Boleh? Siapa yang masih keliru lagi? Sudut peluaran dengan sudut pedalaman. Mesti bezakan. Eh? Sudut peluaran dan sudut pedalaman. Cikgu boleh buka dah kamera sebab... Cikgu dah. Ada orang lain jaga. Tak ada, kita teruskan. Kita teruskan. Eh? Jadi jawapan ni tadi, apa tadi? Q eh. Jadi jawapan tulis Q. Ah ni sudut 180 eh. Seterusnya. Okey, kita salingan dulu eh. Saya nak tanya, uh, ni Senin hari tak dapat masuk kelas eh? Ataupun masih bercuti. Afiq uh, Nuriman. Tak dapat tak dapat link eh. Hari Senin tu lagi. Bercuti lagi ke? Hari Senin tu lagi. Kelas kita pertama. Kita salingan sekejap eh. Tak tahu juga. Masih cuti. Ataupun tak dapat link. Untuk kelas hari Senin tu lagi masa cuti kan. Masa cuti kadang cikgu akan buat kelas ni. Eh? Hari Sabtu tu pindah pada hari cuti sekolah. Sebab dua minggu akan datang cikgu tak ada di sini eh. Cikgu sibuk sikit. Jadi cikgu buat hari Senin tu hari kelas pertama. Ini yang kedua eh. Yang ketiga cikgu akan buat lepas September eh, pada hari bulan awal hari bulan Oktober eh. Please alert eh, please alert. Jadi Sabtu depan tak ada, satu lagi satu tak ada. Sabtu yang ketiga baru ada. Boleh? Bercuti eh, bercuti eh. Okay, bercuti no problem. Ataupun tak boleh masuk ke apa. Kalau nak lihat pun no problem tapi boleh lihat nanti video kelas pertama eh. Video rekaman cikgu dah siap-siapkan dalam Google Classroom. Semua dah ada kan dalam tu boleh tengok balik. Nanti akhir kelas yang ketiga cikgu akan bagi kuis lah untuk ujian akhir ni. Okey kita akan buat satu kuis saja untuk bulan ni. Okey kita terus sambung. Kita kecilkan sikit. Nampak bawah. Okey, masih bab bab poligon eh. Masih lagi bab poligon eh. Okey, untuk poligon asas bab 9, kertas 1. Okey, kita lihat poligon sisi empat eh. Ni poligon sisi empat eh. Poligon sisi empat. Okay, kita baca soalan. Hati-hati kita baca soalan betul-betul. C. Raja di bawah menunjukkan sebuah sisi empat. W, X, Y, Z. Apakah nilai bagi X tambah Y? Okay, kita ulang kaji balik. Kita cuba buat soalan ini. Okay, kita congak dulu. Kita, kita kira mulai minda kita dulu. Lepas tu guna kalkulator. Tolakkan. Dapatkan X. Lepas tu dapatkan Y. Tambahkan kedua duanya Atau jumlahkan. Lepas tu dapat berapa. Eh? Lepas tu respon dekat income message dapat berapa. X campur Y. Lepas tu kita tunjukkan jalan kerja dia. Eh? Lepas tu kita tunjukkan jalan kerjanya dekat buku kerja masing-masing. Eh? Okay, kita buat dalam masa berapa minit? 5 minit boleh? Eh? 5 minit. Sebab kita congaknya guna kereta kirakan dahulu X dia. Lepas itu, kira y, tambahkan kedua-dua ini. Baik siapa dapat x berapa x ini jawapannya dahulu eh x dia berapa yang kerja nanti nanti kita bincang sama-sama Ya, dia ada yang dapat X sama dengan 80. Betul? Yang lain dapat, eh? Okey, betul. X sama dengan 80. Okey, kita guna kereta dulu. Okey, Y. Y. soalan yang hmm, yang bawah sekali kan Kalau tak jelas, beritahu cikgu. Cikgu besarkan. Baik, Y. Baik, Y sama dengan soalan B1 tadi. 180. Tolakkan dengan 98. 82. 82. 82. Selanjutnya. Kita tambahkan X dan Y. 80 tambah 82, 162. 162. Jalan kerjanya X Sebab dia jumlah 360 eh. Segi 3 180 Sisi 4 Atau segi 4 Seragam atau tidak seragam Macam ni, kan? ni Tidak seragam Adalah 360 kan jadi kita bandingkan sudut pendalaman dia x tambah 72 tambah 98 darjah tambah 110 darjah sama dengan 360. Maka x sama dengan 360 tolak 72 darjah tolak 98 darjah tolak 110 darjah dapat 80 darjah. Okey, dapat dapat? Mudah kan? Langkah kedua. Y sama dengan 180 darjah tolak 98. Okey, buat persamaan dia. Y. Mesti ada Y sama dengan ni. Eh? Y sama dengan 1, Dajah tolak 98. 82. Langkah ketiga, kita perlu tambah. Eh? X tambah Y. Kita kena cari jumlah. X tambah Y. Maka, tunjukkan X tambah Y eh? sama dengan. Mesti tunjukkan X tambah Y. Eh? Kalau kita tulis 80 tambah 82 saja, tak lengkap eh. Boleh dia dapat jawapan, dapat markah eh. Tapi lebih bagus letakkan x tambah y sama dengan. x tambah y sama dengan. Itu gantikan x 80, gantikan y 82. dia dapat 162 tajah. Selesai. Okey. Dalam kerja ada markah. Eh? Dalam kerja ada maka eh. Jawapan pun ada maka tapi satu je. Tapi awak tunjuk tunjukkan jalan kerja x tambah y sama 80 tambah 80. Awak dapat maka untuk jalan kerja. Ha. Eh satu. Kerja satu. Okey. Awak tulis jawapan je n satu. Untuk markah jawapan saja. Ha. Boleh? Jadi awak maksimumkan mak awak dengan jalan kerja yang sesuai. Okey. Okey, okay, Kita boleh salin siapa yang apa yang tertinggal apa nombor dia boleh salin balik yang ni eh. Saya bagi masa. Salin jalan kerja ni eh dekat ah uh, buku kerja masing-masing ataupun kertas soalan ni. Nanti boleh buat rujukan sebagai ulang kaji lah nanti. Nak paksa nanti. Okay, saya tunggu dulu eh. Siapa nak salin. Okey, semua sudah? Siapa yang, yang belum? Kalau sudah, cikgu beralih kepada bab 10. Eh. Bab 10, perimeter dan luas. Ha, perimeter dan luas. Senang je ya, topik ni. Jadi kita tahu, kita faham rumus luas bagi setiap objek. Ini terpajam ke, segi tiga ke, segi empat ke. Okey? Pemula trapezium pun mesti tahu eh. Tahu. Kalau dah faham boleh ingat eh. Kita lihat soalan 7A. Soalan 7A. Jadi kita baca soalan. Kita baca soalan. Raja menunjukkan sebuah trapezium. Okey. Lihat dia trapezium sebutan trapezium kita dah terbayang rumus dia apakah rumus dia setengah darab a tambah b darab t t tu tinggi dia t adalah ting, tinggi trapezium pqrst p q semua nilah p q r s t hitungkan luas dalam CM Terpesium itu. Jadi dia suruh cari luas terpesium dulu semua. Eh. Abaikan yang belorik ke tak belorik ke. Kita kena kira terpesium. Kes okay, setengah. Okey A tambah B. A tambah B yang mana? Yang kedua-duanya selari. Eh. Yang ni selari ni selari dengan ini kan bukan yang P ni PR dengan QS ni bukan eh ni di dalam dia mesti di luar tu dua di luar ha, di luar jadi PQ garisan PQ atau sisi PQ adalah selari dengan sisi TSR Maka di selari 6 boleh kita katakan sebagai A tambah B adalah 9. Dia, kita ambil ujung ke ujung. Eh. Jadi setengah darab buka kurungan 6 tambah 9. Tutup kurungan. Okey mana tinggi dia? Tinggi dia. Sisi yang bersudut tepat dengan gausan selari itu dua gausan selari itu ini um, empat eh okay, um, empat mesti tegak eh lurus dengan dua sisi kita tak boleh ambil QR eh tak boleh tak boleh ini bukan tinggi eh kalau bahasa trigonometri tegak dipanggil hypotenuse kan ha dia sending dia Kaisan condong tak boleh ambil. Okey, kita susun. Setengah darab A tambah B darab T. Setengah A dia 6 tambah 9 dia B tu 9 dan darab tinggi dia 4. Itu rumus bagi trapezium. Setengah darab A tambah B darab T. Tinggi. kereta. Baik kita semak dalam kereta betul eh. Kita tambah dalam kurungan dulu eh. Buat dalam kurungan dulu eh. Kuda batota. Buat dalam kurungan dahulu. Baru bagi ke nak darab ke. Baru boleh kita buat. Buat dalam kurungan dulu. Okey, mana yang kita boleh cancel, cancel. Kita guna manual pun boleh nak guna calculator pastikan buat kurungan ya eh. dalam ke calculator tu macam 6 tambah 9 itu kurungan 6 tambah 9 tutup kurungan baru awak bagi dengan 2 lepas tu darab dengan 4 ataupun cara pembatalan darab 4 bagi 2 setengah tu kan setengah tu maksudnya 4 bagi 2 4 bagi 2, 2 kan. Jadi 6 tambah 9, 15. 15 darab 2, 30. Unit dia CM kuasa 2. Eh? Isi CM kuasa 2. Kuasa 2, 2 kecil tu mesti tulis. Untuk luas. Siapa tak tulis kuasa 2, potong makah. Dapat 1 je. Kalau jalan kerja dia betul. Eh? Jika jalan kerja betul, jawapan betul dua markah. Boleh? Jika tak ada jalan kerja, terus tulis saja awak. Maksudnya awak tahu, tapi awak buat dalam calculator, dapat jawapan, awak tulis jawapan saja. Dapat satu markah. Untuk markah jalan kerja tak ada. Tia, ada. Okey boleh? Boleh faham? Okey, dah dah salin, dah salin. Siapa tak faham lagi? Siapa tak tak faham lagi rumus untuk trapezium? Boleh lihat dalam buku teks eh. KPM boleh lihat bagaimana bentuk rumus trapezium eh. Penting eh trapezium ni. Banyak juga soalan dia tentang trapezium ni. Kena tahu. Baik, soalan 2. 7A2 cari perimeter. Jadi perimeter, perimeter maksudnya panjang. Dalam CM bahagian berlorek. Dan diberi QR sama dengan 5 per 6 QP. QP. Jadi kita kena cari QR eh. Sebab QR ni termasuk dalam kawasan berlorek. eh. Jadi kita nak campurkan QR, campur RS, campur SQ. Itu kosong belorik. Kalau cari luas ni, cari sisi dia. Uliling semua ni. Kosong belorik ni. QS, campur. Ni QR eh. QR, campur RS, campur SQ. Ikut jam eh. Kita kira atas, bawah, baru ke atas balik. Tapi masalahnya QR kita tak tahu. Yang dia beri yang ini je. Jadi macam nak cari. Kita kena ulang kaji balik bab perkadaran. Eh? Bab perkadaran. Jadi nak kena cari QR. Kita kena tahu QP. Mana yang QP? Yang ni eh. QP ni berapa? 6 eh. Jadi kita gantikan QP ni dengan 6. Okey, gantikan QP dengan 6. Jadi kita buat boleh buat pembatalan. Tak perlu guna kalkulator lah. Kita dah lihat macam ni. Batal je 6 dengan 6 eh. Janji 6 tu satu berada di atas, satu berada di bawah. Maksudnya ada pengangka dan penyebut. Baru boleh kita batalkan. Jadi QR dia berapa? 5 cm. Okey baik. Check perimeter berapa? Guna calculator. Guna calculator. Cari perimeter dia berapa? Campurkan. QR campur RS campur SQ. dapat tak? Berapakah perimeter atau so, bahasa kita panjang ukur keliling kawasan ber, ber, berlorek panjang ukur keliling bahagian berlorek perimeter pun perimeter dia okay, dapat berapa? Type ada dekat kalkulator dapatkan jawapan. Boleh respond. Lepas tu kita buat kita buat jalan kerjanya, kita susun jalan kerja dia macam mana. Baik, dah dapat. Jadi QR kita dah dapat tadi 5. Okey, QR 5 tambah SR. SR ni berapa? Jumlah T sampai R 9 kan. Tapi kita lihat di atas ni. 6 kan. Di 6 ni sampai sini. Sampai TS. Ini segi empat tepat. Ini segi empat tepat ni atas dan bawah panjang sisi yang sama kiri dan kanan sisi dia sama sama panjang eh jadi 9 tolak 6 9 tolak 6 betul hmm. 3 kan jadi RS ni 3 cm ok 5 tambah 3 QS ni berapa 4 eh hmm. jadi sisi dia PT ni 4 QS pun 4. Ha, dia tak tulis. Dia, kita kena cari sendiri. Ni 4 cm. Ni pun 4 cm. Tidak dia tak sama ni kan. Eh. Tidak dia tak akan bentuk macam ni. Dia akan bentuk sengit kan. Yang satu panjang. PR panjang. PR pula pendek. Sengit. Tapi kita tengok dia lurus kan. Ha, maksudnya sisi dia kiri kanan sama, atas bawah sama. Kita tolak je. Untuk dapatkan SR ni tolak. Yang ni tak perlu kita ambil je nombor dia 4 cm. Jadi perimeter. Belum ni. Eh. Untuk yang ni dulu. Sekejap. Okay, topik ni semua kita dah ulang cikgu terangkan kelas 1. Apa yang tak ada boleh tengok video nanti eh. Ada video rakaman boleh lihat lepas kelas ni ataupun besok ataupun lusa boleh lihat eh. Perimeter sama dengan 5 tambah 4 tambah 3 eh. 12 cm. Unit dia cm saja. Boleh boleh? Okey bawah. Bawah ni mudah je. Okey, kita cari dalam 5 minit berdasarkan rajah di atas cari perimeter bagi kerusuhan rajah. Okay, siapa yang belum salin boleh salin dahulu. soalan 7A2 ni. Nah ini gantikan saja eh. Dia dah bagi rumus ni. Ganti saja pipi ni. Terus kita dapat eh. Terus perimeter ni kita tambahkan. Tapi sebelum tambah. Pastikan kita tolak dulu eh. Jangan ambil sembilan semua ni. Dia yang melorek aja, Biasa melorek dia sampai sini dia. SR ni. Bukan RT eh. Kena tolakkan. Ini ambil terus. 4 cm. Siapa dah salin? Teruskan buat soalan B sendiri. Dapatkan. Perimeter. Kukliling semua eh. Ikut dari atas. Ikut, ikut jam lah eh. 8 lepas tu. Yang ni berapa? Tambah 2, tambah 2, tambah yang ni. Ni berapa? Kena tolakkan eh. Sampai hujung ni. Tak perlu ulang sampai 8 balik. Mula sini, habis dekat 4 eh. Tambah, tambah, tambah. Ikut jam, pusing sampai 4 saja. Tak perlu ulang ulang sampai atas balik. kau okay, boleh mula? Dia okay, boleh dah. Eh? Ah ha, tambahkan dulu, tambah-tambahkan dulu. Hmm. Okay, kita semak betul-betul, kita semak balik, ada tak yang tertinggal? Semua ni kita kena masuk kat sini eh. Ini pun kena kira yang ni. Ini berapa ni? Ini berapa? Nyata-nyata tu kita kena nyatakan kena kena kira juga. Hmm. Memang saja dia tak letak tapi kena tak kena tambah yang ni. Berapa ni? Ini ada kan yang ni. Ini berapa? Ini kena tambahkan juga. Ni kena awak kena cari sendiri eh. Sisi ni. Tambah berapa tu? Betul? Ni pun kena tambah juga. Ha. Dia tak nyatakan eh tapi kena awak nyatakan tambah ni tambah ni ah uh, macam tu. Okey dapat eh senang eh. 24. Jadi 4 uh, 8. Awak boleh tulis a uh, dekat depan tu perimeter sama dengan eh tapi cikgu tak tulis ni. Kita tulis perimeter sama dengan 8 tambah 4 ni eh. Ikut jam eh 8 Tambah 4. Tambah 2. Tambah 2 sampai sini. Okey, ni berapa? Kita tengok atas ni 8 kan? 8 tolak 2, tolak 2 eh. 4. Nah, 4, betul? 4. 4. Okey, sambung terus. 4, 2, 2. 4. 4, tambah 2, tambah 2, tambah 4 eh. 4. Yang kita tolak tadi. 2, tambah 2, tambah. Tambah empat. Okey cukup sampai sini. Tak boleh tambah lapan balik. Hmm. Dia ada hujung ni. Jadi lapan. Tambah empat. Tambah dua. Tambah dua. Tambah empat. Yang kita tolak lapan. Tolak empat tadi. Tambah dua. Okey dekat U ni. Dekat kaki dia ni. Tambah dua. Tambah empat. Dua puluh lapan. Cm. Tulis CM saja eh tak perlu CM kuasa 2 CM sahaja Selesai Okey tambah sini perimeter eh sama dengan Okey kalau sudah kita pergi soalan C eh Dah sudah kita pergi soalan C Sekarang kita tengok ni beso cari luas eh kita baca soalan Lina sedang mereka bentuk sebuah kolam ikan berbentuk segi empat sama eh segi empat sama maksudnya sisi semua sisi dia sama eh sama ukuran dia sama nilai dia di sebuah taman yang juga berbentuk segi empat sama pada setiap sudut taman berbentuk segi tiga Lina eh ni Lina menanam pokok bunga ini Lina juga eh kain dilin eh. orang yang sama pokok bunga di atas ni jadi segitiga ni yang bentuk corak ni semua bunga pokok bunga lah berapakah luas kolam tersebut berapakah luas kolam tersebut maksudnya berapa luas kolam tersebut kita cari kawasan yang berlorek ni Soalan ni dah sederhana atau dah paras tinggi eh. Bola apa kemahiran soalan kemahiran fikir aras tinggi. Jadi dia tak nyatakan kawasan blorek. Dia nyatakan berapa kali luas kolam tu maksudnya kawasan yang bentuk diamond ni kan. Untuk pemata ni yang tengah-tengah ni. Nampak tak? Di sini eh. Yang nah, ni. Dia so, suruh cari luas ni. Sebab ni kawasan ni kolam kan. Yang ini bunga kan. Bunga. Bunga. Dia tanah bunga. Sekeliling. Jadi macam mana kita nak buat? Nak cari kawasan blorek ni. Kita cari jumlah semua dulu. Di keseluruhan kawasan tu dulu. Kawasan kolam dan kawasan ...di tanah bunga semua kita kira dulu. Okey, berapa luas dia? Panjang... ...darat lebar. Ini... ...10 darat 10. Boleh? 100 cm kawasan 2. Okey. Lepas tu kita tolakkan... ...kawasan yang ditanam bunga. Bentuk dia segitiga. Jadi segitiga... ...kita kena guna rumus... Tengah, darat tapak, darat okay, setengah darat tapak darat tinggi. Okey, setengah darat tapak darat tinggi. Okey, setengah. Tapak dia berapa? Kita ambil segi, satu segi tiga dulu. Lima, ya yeah, lima. Mana-manalah lima ni. Setengah. Katakan kita ambil ni, bawah ni. Setengah darat tapak lima. Tinggi lima. Jadi, setengah darat 5 lima, darat 5. Eh? Dapat berapa? Okey, lepas tu kita lihat semua segi tiga ni luas dia sama. Kita tak perlu campur setengah darat 5, darat 5, tambah setengah darat 5, darat 5, tambah setengah, darat 5, darat 5, tambah setengah, 5, darat 5. Tak perlu kita guna. Darab empat. Sebab segi tiga yang sama ni semua ni. Empat kan? Satu. Yang tengah nampak bunga. Segi tiga ni. Bentuk segi tiga. Satu, dua, tiga, empat. Jadi setengah. Darab lima, darab lima. Buat kurungan. Darab empat. Segi tiga. Segi tiga eh. Okey siapa nak buat satu-satu pun boleh. Siapa nak buat serentak pun boleh. Jadi cikgu buat serentak. Dah dapat siapa yang dapat 100? Cari segitiga dahulu. Lepas tu tolakkan. 100. Tapi kena tulislah. Luas sama dengan luas keseluruhan. Tolak dengan luas segi empat tepat atau taman berbentuk segi tiga. Alpun, siapa pun boleh buat macam ni. Ya. Jadi ramai dah dapat. 50 eh 100 tolak 50 50 cm kuasa 2. Okey jalan kerja yang selentak macam ni. 10 darab 10 siapa dah mahir boleh buat macam ni eh. Tolak setengah darat tapak dah tinggi darab 4 segi 3 kita akan dapat 100 tolak 50 kita dapat 50 meter dapat sebab unit dia m kan meter kena kuasa 2 kan siapa yang buat satu-satu pun boleh eh? supaya dia tak silap boleh buat satu-satu cari dulu kau luas kawasan semua keseluruhan darab 10 darab 10 10 cm meter eh kau cm meter tu dia cari luas segi empat tepat lepas tu dia darab 4 dapat 50 lepas tu di bawah tulis luas kawasan kolam sama dengan luas keseluruhan tolak dengan luas segi empat atau luas segi tiga eh luas segi tiga baru dapat lima puluh boleh juga eh buat satu-satu atau buat serentak siapa yang buat satu-satu siapa yang buat serentak macam ni Dia yang buat serentak, dia buat yang satu-satu. Satu-satu dia buat. Dia baru dia tolak. Akhir dia baru dia tolakkan. Boleh juga eh. Ikut strategi masing-masing, kesesuaian masing-masing eh. Okey, soalan dua. Kita pergi soalan dua eh. Siapa nak salin jual kaedah ni pun boleh. Salin. Walaupun dia ada kaedah ke, eh, buat satu-satu. Ni kaedah serentak eh. Ha, ada pelajar SPM juga dia buat satu-satu. Masih dia buat satu-satu. Takut silap eh. Ha, ada kakak-kakak abang kamu masih juga buat satu-satu. Dia buat satu-satu. Satu-satu. Pun boleh mengelakkan kesilapan. Siapa nak buat serentak pun boleh. Okay, bandingkan luas kolam ikan dan luas kawasan ditanam pokok bunga. Apakah kes boleh dibuat? Okay, apa kes yang awak terfikir dalam minda awak? Lepas tu kita buat, buat, ayat. Eh. Ayat ni apa-apa buat ayat lah. Yang ni dia alasan tu kukuh. Apa kesebelahan yang boleh kita buat? Sampai ada dia Kita tahu saja Apa yang awak terlintas Bandingkan luas kawasan Luas kolam air ikan Luas kolam ikan Dan luas kawasan yang tanam pokok bunga Apa yang kita dapat boleh bandingkan Dia sama ke Dia beza ke Ataupun Kolam tu lebih besar dua kali ganda ke Luas kawasan Yang tanam pokok tu kecil ke sama. Ya, yeah, sama. Jadi kita nak buat ayat. Macam mana nak buat ayat? Kita nak buat ayat. Daripada yang nombor tadi kita dapat eh, nilai tu. Kita tulis je. Luar kawasan yang tanam dengan pokok bunga 50 meter persegi. Dan luas kawasan kolam 50 meter kuasa 2. Ataupun meter persegi. Ha, itu maksudnya sama. Daripada bahasa kita sama kan? Sama. Tapi bahasa matematik kita tulis nilai dia. Luas kawasan yang tanam dengan pokok bunga 50 meter persegi. Luas kolam ikan sama dengan 50 meter persegi. Maka kesimpulannya luas kawasan yang tanam dengan pokok bunga adalah sama dengan luas kolam ikan. Jadi kunci kata dia sama. Jadi sama tu kita tuliskan di tengah-tengah dalam ayat. Ha. Jika sebulannya luas kawasan yang tanam dengan pokok bunga adalah sama dengan luas kolam ikan. Jadi awak buat macam karangan lah. Tapi karangan matematik. Awak mahir kan buat karangan lah. Masa Malaysia. Bukan masa Inggeris. Jadi awak karangkan macam ni. Matematik senang ni karangan dia. Boleh? Senang? Mudah? Kacang? Senang eh? Kacang macam kuda senang eh boleh okey senang aja kalau faham konsep ni senang saja tak perlu pening-pening kepala eh okey ada soalan depan ni set set ni kita tak belajar lagi hmm. Ada 15 minit lagi. Kita belajar set dulu. Sikit-sikit eh. dulu. Set. Okey. Tengok. Lihat masing-masing buku teks. Kalau ada buku teks. Lihat. Topik set. Pengenalan set. Bak 11. eh. Dia buka. Boleh buka. Okey, buka. Awak cari uh, simbol macam ni. Walaupun ada yang tak belajar lagi. Macam tuan-tuan dua dah belajar kan. Lihat ada simbol macam ni. Eh. Bentuk epsilon ni. Bentuk macam E. Eh? Tapi E ni melengkung. Eh. Bulat. Tapi ni bukan E. Dia apa? Slon. Nama dia. Tapi dalam bahasa Melayu disebut unsur. Unsur dan bukan unsur. Ada eh? Okey. Simbol tu yang pertama kita akan belajar unsur. Atau dia akan cross. Tanda eh. Dia melintang atas ke bawah tu. Itu bukan unsur. Okey. Ini unsur. Ini bukan unsur. Okey, diberi set A sama nombor genap kurang daripada 10. Okey, kita senaraikan nombor genap sampai kurang daripada 10. Okey, cuba senaraikan. Okey, A, awak buat A sama dengan buka kandungan itu tulis dalam tu nombor eh. Tukarkan nombor genap kurang tu dengan nombor genap. Okey, apa nombor genap? 2, 4, 6, 8 kan? Sampai berapa? Jangan lebih daripada 10 eh. 2, 4, 6, 8 sahaja kan? Okey, sudah? Okey boleh. Pergi dulu saya tunggu. Siapa nak rehat dulu kejap boleh? Kita ada masa 5 minit, 5 minit, 6 minit lagi nak nak selesai. Siapa boleh saya break dulu 2 minit. Siapa nak minum, pergi tandas. sudah kita sama balik Baik, eh, daripada senarai itu kita rujuk A, dia punya ahli dia 2, 4, 6, 8. Jadi kita lihat 16. tu. Dia adalah ahli ataupun unsur bagi it atau tidak. Ada tak dia 16 ni dalam senarai ahli 2468? 16 tak ada dalam senarai ahli kan 2 4 6 8 Jadi 16 bukan ahli dalam senarai A kan. Jadi kita tulis dalam tu bukan unsur. Simbol bukan unsur. Okey. Okey. 16 bukan unsur A. Okey, 2 unsur atau bukan unsur. Dua, unsur atau bu, bukan unsur A. Dan dua, unsur bagi A sebab dua adalah nombor genap kurang daripada 10 kan 2 4 6 8 kan semua dah senaraikan kan a okay. tukarkan dalam kandungan ini dengan nombor eh 2 4 6 8 kurang daripada 10 eh 2 4 6 8 sahaja 2, 4, 6, 8 tutup kandungan eh tutup kurungan tu Dua-dua belah tutup. Jadi dua adalah unsur. Buat simbol unsur. Eh. Unsur bagi A. Okey, lapan. kita lihat dalam senarai kali tu kita unsur tu ada 2 4 6 8 jadi 8 adalah unsur bagi A jadi okay, nak masuk topik set eh set bab 11 jadi awak belajar di sekolah terus ulang kaji je. Eh, awak dah kenal simbol tu dia okay, ada soalan. Sebelum kita pergi soalan 8B Mahakim ada ni ada masalah internet eh. nanti jaga bagi video rekaman eh. Okey. Okay, kita pergi kepada soalan seterusnya soalan akhir. Subset. Tadi unsur bukan unsur kan? Ini subset dan bukan subset. Apa maksud subset? Okay, kita tengok subset tu apa maksud. subset ni maksudnya sebahagian ahli adalah ahli bagi kumpulan utama. Hmm. Macam Rabu ahli uh, Ali Tipa dia kumpulan kumpulan apa? Kumpulan merah. Merah bagi uh, bagi kuis lah. Kuis matematik ke? Lah. Lepas tu, mereka dibahagi pada dua-dua-dua. Dua orang, dua orang, dua orang. Eh? Jadi, dalam kumpulan kecil tu, dia panggil kumpulan kelabu asap. Ha. Kelabu asap tu ada kumpulan timah dengan abu. Jadi, timah dan abu tu subset bagi kumpulan besar. Bagi kumpulan merah. Boleh faham tak maksud subset? Subset ni maksudnya dari bulan kecil kepada kumpulan besar. Jadi kumpulan kalbu asap adalah subset bagi kumpulan merah. Ha, macam tu ni. Boleh faham tak cikgu maksudnya subset ni? Okay, kita tengok soalan eh. Lengkapkan petak kosong berikut dengan menggunakan simbol subset ataupun Bukan subset. Dia beri set L, 3, 5, 6, 7. Dan, dan kumpulan M sama dengan 3, 5. 3 dan 5. Maka M tu subset atau bukan subset bagi L. Subset atau bukan subset bagi L. Okey, boleh respon. Subset ke bukan subset. Saya respon kat income message. Anggap-anggap ni apa ni? Jawapannya. Subset atau bukan subset. M subset L ataupun jawapannya M bukan subset bagi L. kita okay, hendak part subset ke bukan subset ringgit lihat di sini m sama dengan 3 dan 5 maka 3 dan 5 ni adalah ahli ataupun unsur dalam l kan di sini 35, sini ada 35. Maksudnya M subset bagi L. Jadi kita buat simbol dia. M subset bagi L. Itu pengenalan bagi set. Itu unsur dan bukan unsur. Subset dan bukan subset. Nanti dah kita kenal empat simbol eh dalam pengenalan set. Okey ada soalan? Sebelum kita tangguhkan kelas kita. Nah, jadi untuk pelajar-pelajar, cikgu ingin eh uh, cikgu pesan bahawa Sabtu depan kita tak ada kelas, Sabtu lagi Sabtu tak ada kelas. Kelas kita akan untuk bulan September eh. Cikgu akan buat dalam satu hari bulan Oktober eh. Sebab cikgu ada urusan. Jadi satu depan tak ada kelas, satu depan lagi satu tak ada kelas. Jadi boleh isikan masa tu dengan buat kuis ataupun ulang kaji video kelas satu eh. Video kelas satu untuk bulan September. Boleh? Jadi kita jumpa pada 1 Oktober nanti eh untuk kelas yang ketiga. Okay, ada soalan ataupun pertanyaan? Rafiq, Imran, Nuriman, dan yang lain. Semua dah peksa pertengahan tahun Eh? Tahu tak tarikh akhir, peksaan akhir? Saat akhir bila? Macam mana result okey lah. Tak tahu lagi eh. Result okey macam mana pertengahan tahun? Boleh ke? Kurang ke? Ataupun lebih? Belum dapat result eh. Okey. Jadi kita akan jumpa lagi sama bercuti lagi. Besoklah yang cuti. Eh? Ha. Ini masih bercuti lagi, sama bercuti dan kita jumpa pada 1 Oktober eh. Okey bye bye semua. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye bye. Okey selamat tengah hari. Bye bye. Thank you.